feel your love. I just wanna feel your love. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So bertemu kembali dalam Fin 242. So hari ini kita nak masuk chapter 8 iaitu inventory management. Okay, so inventory management ni berkaitan dengan kita punya pengurusan produk kita lah. Right, so daripada awal kita ambil raw material daripada kita punya supplier sampailah kita deliver kepada kita punya customer lah. So pengurusan inventory ya. Okay, so inventory ni dia ada 3 jenis. Yang pertama raw material, iaitu contoh kalau kita ambil contoh syarikat kita membuat meja, right? So kalau kita membuat meja, kalau syarikat kita buat meja, so raw material untuk meja adalah kayu, skru, apa lagi, mungkin ada getah kan dekat tapak dia, dekat kaki dia, apa semua kan. So itu adalah raw material raw material yang diperlukan. So raw material ni adalah basic input of production. Okay, second is a work in progress. So work in progress ni adalah produk yang sedang dipasang, yang mana belum cukup sifat lagi lah untuk dijual. So semi finished good, which is kalau meja tadi mungkin baru pasang 2 kaki baru kan, tak siap lagi 4 kaki tu. So itu adalah work in progress, produk yang sedang dipasang. Mungkin untuk meja work in progress dia kejap je lah kot kan. Tapi kalau untuk produk yang besar seperti kereta apa semua, work in progress tu mungkin mengambil masa yang lama lah kan. Okay, and then yang ketiga adalah finished good. Finished good ni adalah produk yang telah siap dipasang tapi belum terjual lagi lah, tapi ready for sale lah. Dah siap pasang, bersedia untuk dijual lah kepada kita punya customer. Alright, so 3 jenis inventory kita. Okay, investment in inventories also involve risk return trade-off. Maknanya inventory ni kena betul-betul manage lah, supaya sebabnya dia mempunyai pengaruh lah terhadap kita punya keuntungan syarikat. Right, kalau kita poorly manage our inventory, so mungkin sales kita akan terjejas lah. Okay, objektif untuk inventory management adalah to support sales and demand. Right, obviously lah, kita kena produce produk kita tu biarlah bersesuaian dengan sales dengan demand. Kalau sales dengan demand tu banyak sangat, so kita kena produce banyak-banyak lah. So nak produce banyak-banyak, inventory raw material kena beli banyak apa semua kan. And then tempoh masa untuk siapkan kita punya produk tu pun kena cepat lah kan, tak boleh lambat. Okay, and then second, to maximize inventory turnover. Turnover ni maksud dia, tak apalah, kita akan tengok sekejap lagi apa maksud turnover. Turnover ni maknanya dalam masa setahun kita cycle berapa kali apa semua kan. So benda tu mempunyai kesan lah kepada kita punya keuntungan syarikat. So bila kita handle berkenaan dengan inventory ni, dia ada cost dia masing-masing, right? Ada 2 cost. Yang pertama carrying cost. Alright, carrying cost ni maksud dia cost berkenaan dengan kita nak manage kita punya inventory lah, which is tempoh masa tu kan, daripada kita beli raw material sampailah finish good, sampailah kita jual kepada customer. So dia ada cost dia, which is cost seperti obsolescence, insurance, extra staffing, interest, pilferage, damage, warehousing. Ada certain tu ayat dia agak teknikal. So senang cakap macam ni lah, cost untuk menjaga inventory tersebut lah. So kadang-kadang kalau inventory banyak sangat, kita kena sewa gudang, right? Cost seperti gudang, cost untuk untuk letak jaga apa semua kan. So banyaklah cost. Kalau kita lagi banyak inventory, biasanya akan meningkatkan kita punya carrying cost, right? Okay, and then cost yang second adalah cost berkenaan dengan ordering cost lah, which is cost untuk order kita punya raw material. So seperti contohnya cost untuk kontak dia kan, kita pakai telefon, so cost untuk telefon, processing dia, dokumen-dokumen ada cost. So every time kita order kita punya raw material daripada supplier, cost ni akan timbul, right?
And then combination of carrying cost dengan ordering cost ni, it become total inventory cost lah. Right, campur dua ni akan jadi total inventory cost. Okay, so dalam inventory management ni yang paling penting sekali kita nak manage kita punya inventory tu secara efficient lah. Yang paling penting kan, efficient. So untuk calculate berapakah inventory yang perlu ada, apa semua itulah yang untuk efficient punya target kita tu, dia ada calculation dia, which is economic order quantity. Berapakah jumlah yang kita perlu order every time kita order tu lah, daripada supplier. Okay, so target kita adalah untuk minimize cost dengan how much to order. Dua benda ni yang paling penting. Tugas kita nak jimatkan cost dengan order tu lah, berapa unit sekali kena order. Okay, so this is graph lah untuk EOQ. So target kita adalah dekat optimal order quantity tu lah, berapa kita kena order sekali order tu kan. So kalau tengok line graph yang merah tu, so dia ada hitam dengan biru tu kan. Hitam dengan biru, hitam tu adalah ordering cost, and then yang biru tu adalah holding cost. Alright, so kalau kita tengok yang biru dulu, holding cost tu ataupun carrying cost, lagi banyak kita pegang inventory, lagi tinggilah cost dia. So dia macam linear je lah, garis lurus. Makin banyak kita pegang inventory, lagi banyak cost yang kita kena ni lah. Okay, manakala untuk ordering cost, kalau kita order lagi banyak, lagi jimat lah. Maknanya dalam setahun kita order sikit lah kan. Tapi kalau setiap kali order tu kita order sikit sangat, maknanya dalam masa setahun kita kena order banyak kali. Right, kalau kita order sikit sangat. That's why yang first, yang hitam tu, kalau kita order sikit sangat, tinggi cost dia dalam masa setahun, sebabnya kena order banyak kali. Tapi kalau kita ambil banyak kuantiti dalam satu masa, maknanya dia akan makin menjimatkan kita punya cost. So better lagi rendah, lagi banyak produk kita ambil, kuantiti kita ambil, raw material daripada supplier, lagi jimat lah. So combination of blue curve dengan red curve tu, it become red curve lah. Blue dengan black tu combine jadi red curve. So tempat yang paling sesuai untuk kita dapat jimatkan kita punya cost adalah dekat optimal order quantity tu, yang paling rendah kan. Maknanya quantity yang paling sesuai, cost yang paling minimum. Ingat tu. Okay, so untuk calculate economic order quantity ni, berapa quantity yang paling sesuai? So optimal order quantity adalah quantity which is star tu, which is EOQ lah, Q star kan. Punca kuasa 2 kali dengan D. D tu stand for demand per year lah, dalam masa setahun. D besar D besar tu maksudnya demand per year, kali dengan O tu adalah ordering cost, divided by C. C adalah carrying cost. Okay, expected number of orders, N adalah demand divided by EOQ. And then expected time between orders adalah working days per year, which is berapa hari kita bekerja dalam masa setahun, divided by N. N yang kita kira tadi lah, expected number of orders. So D kecil, which is daily punya demand, daily punya demand per day lah. D besar bahagi dengan working days divided by years. Right. Okay. TOC adalah total ordering cost, which is demand per year divided by Q, and then kali dengan ordering cost. And then untuk total carrying cost, which is Q divided by 2 plus dengan SS. SS ni adalah safety stock. So safety stock ni maksud dia, kita kalau secara logiknya, kita sebenarnya tak tunggu sampai produk betul-betul habis baru kita order kan. Sebab bila kita order tu, dia akan mengambil masa lah. So contohnya kalau kita order hari ni, lusa baru sampai kan. So ada 2 hari gap. Takkanlah 2 hari gap tu kita tak buat kerja kan. So maknanya kita kena ada safety stock. Maknanya belum habis lagi kita punya inventory, kita dah order awal-awal lah. Maknanya ngam-ngam habis tu, raw material yang baru sampai. Baik, itu maksud safety stock. Berapa jumlah kuantiti yang perlu ada sebelum kita order balik. Baik.
Okay, and then kali dengan carrying cost. And then reorder, ROP ni reorder point. Bila kita nak start reorder point tu, demand per day times dengan L ni lag plus dengan safety stock. Lag ni maknanya tempoh masa yang diambil oleh supplier lah untuk menghantar kita punya produk. And then total inventory cost, which is obviously TOC plus dengan TCC lah, total ordering cost plus dengan total carrying cost. Macam tu je, simple je. Cuma kena hafal rumus ni lah. Rumus ni suppose kalau bukan ODL dalam kelas, suppose kena hafal lah. Okay, average inventory Q divide by 2 plus dengan safety stock. So average inventory ni maknanya kita boleh simpulkan bahawasanya dalam satu masa kita ada berapa raw material ataupun inventory. Okay, frequency of orders. Frequency ni maknanya dalam masa setahun kita order berapa kali kan? 360 kali dengan Q quantity divided by demand per year. Okay, minimum inventory, safety stock lah. Maximum inventory Q plus dengan SS. So maximum ni maknanya barang baru sampai daripada supplier lah. Manakala minimum tu yang memang betul-betul nak habis, kita nak start reorder balik kan, safety stock lah, which is safety stock. Okay, so total ordering cost ini ulang balik ni, tak apalah. TOC demand per year divided by Q and then times dengan ordering cost, total carrying cost Q divided by 2 plus dengan SS time dengan carrying cost, and then reorder point demand per day times dengan lag plus dengan bukan lag, lead time sama juga lah maksud dia ambil tempoh lama mana plus dengan safety stock. Okay, kita go kepada example. Example ni syarikat dia nama DEF Corporation has an annual usage of 4,000 units. The ordering cost is 100 per order. Maknanya setiap kali order cost dia adalah sebanyak RM100. So kalau kita order sikit, bukan kita order sikit, maknanya dalam setahun kita order 1 kali ke 2 kali, so kita jimat lah. Tapi dalam masa setahun kita order sampai 5-6 kali, so jadi 500 juga lah kan. So maknanya kalau kita order sekali lagi menguntungkan lah daripada order banyak kali. Okay, while the carrying cost is 80 sen per unit, maknanya setiap unit tu carrying cost dia adalah sebanyak 80 sen. Nak cost untuk simpan dia tu kan, sewa gudang, bayar jaga apa semua kan, cost elektrik, and then kalau barangan tu jenis sejuk beku, kita kena ada refrigerator yang besar, so dia akan telan elektrik banyak, so itu adalah carrying cost. Okay, the company holds 70 units as safety stock. 70 unit ni maknanya 17 unit kena start order dah. 17 unit kena start order. Contohnya kita sekali order tu 4,000 unit tu kan. 4,000 unit sampai je 17 unit kena start order dah. Sebabnya dia akan mengambil masa. So kat sini dia cakap it takes 7 days for the shipment to arrive. Maknanya 7 hari masa diambil oleh kita punya supplier untuk hantar raw material kepada kita. Okay, so EOQ adalah punca kuasa 2 darab demand per year, and then darab dengan ordering cost, which is 2 kali 4,000 kali 1,000, and then bahagi dengan carrying cost, which is 80 sen. Okay, punca kuasa which is 1,000 units. Right, 1,000 unit EOQ. Okay, and then reorder point, okay, demand, daily demand, which is daily demand ni D divided by working days lah. Okay, demand per year divided by working days times dengan lead time, and then plus dengan safety stock, which is 11 kali dengan 7 masa seminggu kan yang dia ambil, plus dengan safety stock kita 17 hari. So maknanya dia mengambil masa 95 hari. Maknanya habis 95 hari kena start order. Habis 95 hari order, maknanya 95 hari tempoh dia untuk kita start reorder balik. Okay, total ordering cost demand divided by Q, demand 4,000 bahagi dengan Q kita, which is kita kira EOQ tadi kan 1,000, and then kali dengan 100 ordering cost. So RM400 total ordering cost. Maknanya RM4,000 lah, RM400 lah diperuntukkan untuk total ordering cost.
Sebabnya dalam masa setahun kita order 4 kali lah, kan, 4 kali, so 4 kali 100. Okay, total carrying cost which is 80 sen per unit tadi kan. So kita kena kira, first kita kena kira average inventory lah. So 1000 bahagi dengan 2 tambah dengan 17 which is safety stock kali dengan carrying cost 80 sen. So total carrying cost adalah sebanyak RM413.60. Sekejap nak back. Okay, so satu lagi total inventory cost which is TIC adalah TOC plus dengan TCC lah, 400 tambah RM413.60. So maknanya TIC kita, total inventory cost, adalah sebanyak RM813.60. So dia tak kira kat sini kan, dia tak kira. So very easy, kena hafal rumus lah, EOQ, ROP, TOC, TCC dengan TIC. TIC just tambah je lah TOC dengan TCC. Okay, so selamat maju jaya. So chapter ni very easy, senang je. Kena hafal rumus lah. Satu lagi dia macam mana nak cakap kita kena fikir logik lah. Logiknya sebenarnya ada kat sini kan. Kalau kita tengok macam TOC kan, total ordering cost, kita demand 4,000 setahun. Maknanya orang kat luar sana nak 4,000 unit kita punya produk kan. Tapi kuantiti setiap kali order adalah sebanyak 1,000 unit kan. So 4,000 kali 1,000 maknanya 4 kali order lah setahun kan. 4 kali order setahun. So 4 kali 100 dapat RM400. Very easy. Manakala untuk TCC tu kita kira secara purata je lah. Kita kira secara purata which is quantity divided by 2 purata tambah dengan safety stock sebanyak 17 unit. So kali 80 sen maknanya kita dalam masa setahun tu kita kena bayar carrying cost banyak RM413. So to combine dua tersebut, maknanya dapatlah total kan, RM813.60. Okay, so everything yang berkenaan dengan calculation dalam finance ke dalam apa-apa sekalipun, dia berkenaan dengan logik lah, logik kan. Okay, so itu saja untuk chapter inventory management. So semoga dapat menjawab soalan, insyaAllah. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.